Cik Luffy, I nak offer you long term contract. Lepas tu I nak buat interview, baru I meet you balik. Interview siapa? Kru untuk penggambaran I, tak lama lagi. Okey. Jadi kenapa Ash nak jadi film kru pula? Ah, itulah bang, nak cari kerja stable lah. Awak pula? Sebab saya nak jumpa artis. Apa tu, boy? Renca instant Mi Siam Power Mak Lima. Oh, renca instant. Sedap. Pandai kau pilih renca ni. Terima kasih, Mak. Sampai bila mak awak tu nak duduk sini? Sampai Boy dengan Zaki rasa dia dah tak perlukan bantuan Mak lagi lah. Tapi bila? Takkan tak ada timeline? Sakit. Lagi satu hari saya angkat equipment. Pada sampai krem. Kenapa tak panggil orang tolong? Saya dah panggil. Guys! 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 Habis, you tak marah orang? Saya dah marah. Cakap dengan diorang lain kali tak boleh hayal. Kena alert. Tapi diorang cakap apa? Bang, kalau nak pekik tu kuat-kuat sikitlah bang. Ni telinga saya sekarang ni dah sort tau. Pasal dulu ada sekali tu, ada kakak tu pekik-pekik kat set. Set lah, set! Set lah, set! Katanya sekarang dah ada problem lah. Telinga problem eh? Kau pula apa hal? Hayal? Ikan tu cantik bang. Tuh bang cantik bang. Aku tak tahu nak cakap apa. Adalah saya angkat sendiri semua. Patutlah pandai Ifan sengal. Kalau Ifan terontop macam ni macam nak tidur. Ni Ifan dah bangun nak kena gali susu lagi. Alah ti. Urutkan sikitlah. Kasih sengal dia hilang. Please. Zati okey? Muka nampak penat semacam je. Zati ngantuk, Abah. Kenapa? Baby tak boleh tidur? Dua-dua baby tak tidur. Dua-dua? Padanlah penat. Zati nak berbantah? Okey. Bah, nenek mana? Boy dah telefon nenek suruh datang tengok-tengokkan Ifan. Dah sampai dah nenek ni. Mak beli apa tu, Mak? Beli rencah sikit nak masak. Mak, tak payah susah-susahlah. Biar Liana aje yang masak. Tak apalah. Mak ingat nak tolong. Mak nak masak apa? Mak nak masak rendang ayam. Ah, kalau macam tu nanti Latif balik makan tengah hari. Yeah? Bah, jangan nak habiskan semua. Boy pun nak rasa sikit. Bapak sendiri tahu kan, rendang nenek
Amazing. Awak masak pun sedap juga, kan boy? Ah, mama punya rendang pun amazing. Amazing. Boy, bapa dah lambat ni. Bapa pergi dulu. Boy pun. Bye Nek. Bye. Eh, cucu nenek. Mana Baba dengan Luffy? Dah jalan dah. Dah jalan? Mari. Patut orang hantar. Dah. Baba, Luffy. Zati? Zati? Girl? Dia ni edit cerita apa sih? Baik gila pun sound effect. So real. Wow, amazing. Girl. Hey girl, kau buat apa kat dalam? Tak ada apa. Ya, kan? Tadi aku dengar bunyi beruang. Milk pump akulah. Hey, tak, tak, tak. Bunyi milk pump macam... Tapi tadi aku dengar bunyi... Segitu lain. Okey. Aku actually kan. Tadi tertidur sebab susu. Tu tadi kau berdengkur ke? Ya, aku rasa kau lebih baik pergi jumpa doktor, tengok kau ada problem ke tidak. Aku okeylah. Cuma penat. Semalam satu malam aku tak tidur. Kenapa? Luffy dengan Irfan lah. Mereka dua-dua tak tidur. Luffy badan sengal-sengal. Irfan tak tahu kenapa tau. Eh, girl, kau cakap macam ni eh. Buat aku seram nak kahwin dengan ada anak. Eh, janganlah cakap macam tu. It's not that bad. Ya ke? Aku tengok kau sekarang. Very bad je. Ya, habis kalau kau terus-menerus macam ni, macam mana sih? Tuah, tak tahu apa nak buat. Eh, apa kata kau pergi jumpa chiropractor? Chiropractor? Luffy tu aku tak rasa dia nak pergi. Actually, aku lebih risau ke Irfan. Irfan pun boleh pergi jumpa chiropractor. Baby jumpa chiropractor? Ya, sekarang banyak orang bawa baby pergi jumpa chiro, okey? Nak-nak baby-baby yang ada isu kolik atau suka merengek-rengek atau tak boleh tidur. Eh, semua yang pergi cakap bagus, okey? Interesting juga, eh? Okeylah, nanti aku try call Luffy. Tapi serius ke tadi, kau berdengkur kuat sih. Serius, kuat gila. Kau nak aku renek tak? Macam dinosaur pun ada. Sebab tak aku macam, eh, dia ni buat dokumentari apa sih? Dia tengah edit Animals in the Wild ke? Animal yang dah extinct ke? Baik apa proposal kau? Aku jealous lah sikit. Sebab aku tahu kalau aku promote kat Ramis, confirm dia tak kasih ni. Confirm tak lepas. Dia kan bias. Semua kau, semua kau. Aku siapa sih? Jumpa chiropractor? Untuk saya dengan Irfan? Ti. Malam nanti kita sambung, Ti. Budak-budak ni buat perangai lagi. Korang buat apa ni? Lampu ni mahal lah. Ni bang, kenapa marah-marah bang? Ni mak saya kata tak bagus marah-marah. Arwah pakcik saya, dia marah-marah, dia tengking-tengking terus. Terus apa? Terus arwah.
Apa sebab kau boring, bang? Adalah hal sikit kat rumah. Bang, kalau ada hal kat rumah, boleh bilang kita apa? Elah, manalah tahu kita boleh tolong. Betul. Isteri akulah suruh aku pergi jumpa chiropractor. Chiropractor? Ha? Abang nak jumpa chiropractor? Ha? Yang hidup punya? Ha? Ya, kau tahu tak apa tu chiropractor? Aku tahulah. Chiropractor yang tangan dia pendek. Lepas tu dia jalan begini. Habis dia... Wow! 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 Aku tengok Jurassic Park, okey? Itu raptor, bukan chiropractor! Oh, chiropractor bukan dinosaur? Eh? Tak, chiropractor yang betulkan tulang belakang kita. Okey? Ni, bang. Ni, saya dah tengok satu video ni tau. Dia chiropractor. Kirakan famous lah. Kalau badan-badan kita sakit ke, belakang kita sakit ke, badan kita tak boleh gerak apa ke, dia boleh tolong tau. Tolong macam mana? Ha, macam ni. Ni, tangan. Ni eh. Good, feel better? Feel good, feel good. Better. Ah, macam tu bang. Ni, abang nak saya buat ke abang tak? Ni, saya tengok video dia. Saya dah belajar. Tak nak? Okay. Eh, boleh gerak? Boleh. Good. Ini, tangan? Ah, good. Good. Sedap lah, Tip. Boleh, Pak. Terasa dia punya pedas. Lemak dia. Masin dia. Boleh? Okey. Kalau sedap, cakaplah sedap. Memang terasa, Mak, rendang ayam, Mak. Lama Liana tak rasa air tangan, Mak. Terima kasih. Mak pun dah lama tak masak. Cucu-cucu Mak yang dekat Sydney tu. Asyik-asyik makan pizza, makan burger. Makan pizza, makan burger. Pelik orang kita ni. Makan pizza, burger. Tapi kalau orang luar datang sini, lauk pauk kita ni lah yang diorang cari. Kenapa awak cakap macam tu? Yalah. Saya banyak hantar passenger Mak Saleh. Kalau pergi kedai makan ni, diorang semua minta, "Rendang. I want the rendang." Kalau Mak buka gerai rendang, rasanya dah kaya, Mak. Mak tak kuasa nak pergi buka gerai tu. Penat tau. Sekarang, tak payah nak buka gerai. Renca instan pun orang beli. Macam renca instan Mi Siam Power Mak Lima tu. Laku pun boleh kaya. Ha, Mak. Mak tak nak cuba ke buat renca instan untuk rendang? Rempah instan? Ah, boleh kita namakan rencah instan rendang power Mak Gaya. Ha, macam mana? Meripiklah kau ni. Adakah orang nak beli rencah tu? Ramai, Mak. Untuk orang-orang yang sibuk bekerja, untuk orang-orang yang baru belajar nak masak, untuk orang-orang yang malas nak masak. Ramai. Ti! Bangun, Ti! Kenapa? Tak ada orang jaga Irfan, Ti. Dia okeylah. Ay, yang penat. Tak cukup tidur tu tak? Malam jangan minta urut lagi, eh? Habis kalau badan saya masih sengah-sengah macam mana? Pergilah chiropractor. Kan dah cakap dengan you. Saya tak tahulah pasal chiropractor ni semua. Kalau urut tu okeylah. Sekarang tengah trend tau orang pergi chiropractor ni. Berapa harga chiropractor ni? Dalam 70 ke 120 gitu.
120? Berapa lama session chiropractor ni? Biasa kalau urut eh, I dapat 2 jam tau. Mana ada 2 jam? Chiropractor satu session 5 minit ke 10 minit? 5-10 minit? I bukan apa. I nak explore untuk Irfan. Irfan yang nak pergi hantar pergi chiropractor. Dia apa? Penat bawa teksi, bawa trailer? Setakat golek-golek je kan? Itu pun penat. Bukan pasal penat lah. Dia kan sekarang susah tidur malam. Mungkin sleep regression. Mungkin ada isu lain. Mungkin chiropractor boleh tolong. Mahal lah, Ti. I tak naklah buang duit. Belanja untuk anak, I kata buang duit. Tak. Kan I baru dapat job. Jadi, I belum dapat duit. Tak payah risaulah pasal tu. Kita try je dulu. Chiropractor usually ada offer. First consultation, free. Free? Ah, kalau free, okey. Awak tengah fikir apa ni? Saya tengah fikirkan idea awak tadi. Idea apa? Idea pasal rencah instant tu. Rasanya boleh buat bisnes ni. Kenapa tiba-tiba awak sibuk fikir nak start bisnes? Bukan apa. Saya terfikir pula. Kalau kita berniaga, ada rezeki lebih. Macam kata pepatah orang-orang muda, kita kena hustle. Hustle? Hustle? Hustle until you cannot hustle anymore. Kita kena usaha sampai berjaya. Cakaplah usaha. Tapi mampu ke awak nak start menyangka ni? Ya, kita buatlah kecil-kecilan dulu. Kita buat sampel, kita kasi orang cuba. Kalau orang suka, baru kita expand. Memang rasanya ada potensi ni. Potensi macam mana besar pun, kalau mak awak tak nak masak, macam mana? Awak jangan risaulah. Mak saya mesti masak punya. Kenapa awak ketawa? Mak mesti setujulah. Mak setuju? Mak setuju? Ya. Bila korang cerita pasal rempah Mak Limah tu, mak terfikir, kalaulah Mak Limah tu boleh kaya, Mak Gaya pun boleh. Betul. Lagipun, kalau ada orang seperti Liana yang tak suka masak tu, maksud Mak, Liana suka beli rempah instan. Mak rasa ada potensi. Betul. Lagipun, Mak sorang-sorang kat rumah, bosanlah. Kalau ada kerja, sihat sikit. Otak bekerja, badan pun sihat. Betul. Bagus, Mak. Memang itulah yang Latif nak Mak buat. Macam you je. Apa dia, Liana? Tak, Liana cakap. Ya, ya. Memang itulah yang Abang Latif nak, Mak. Tapi, Latif, kalau kau nak suruh Mak masak sorang-sorang, susah sikit. Mesti ada pembantu. Bantu Mak siapkan rencah, bantu Mak masak rencahnya dan bantu untuk Mak promosi juga. Pasal tu, Mak jangan bimbang. Nanti kita-kita semua boleh buat. Lia nangis. Nangis? Ada. Lia, it's okay. Mama kami. Tak apa, Mak. Nanti Latif telefon Lutfi dengan Zati. Hah? Baba nak boleh tolong Nenek? Ba, Nari tak boleh ya, Ba. Nari boy ada busy sikit. Ba, tunggu jap, Ba. Hoi, buat apa tu? Tas lampu, Bang. Oh. Eh, kau jangan nak test aku, eh. Dah tak payah nak test. Hello, Ba. Ba, lain kali, Ba. Please. Sorry, eh.
Okey. Kalau Boy tak boleh, tak apa. Bye. Tak apa, Mak. Latif telefon Zati. Baba nak Zati balik pukul berapa? Baba nak Zati tolong. Ba, Zati tengah busy syuting, Abah. Cuba. Baba bantu aku. Ni kalau dia orang dah habis set up je ni, Zati nak kena pergi dah. Set is ready. Akan ba, dia orang dah panggil. Bye ba. Oh. Okey. Bye. Thanks, girl. Zati pun busy lah, Mak. Habis? Macam mana? Eh, tak apa. Latif ada. Latif tolong, Mak. Bagus. Kalau gitu, mari kita pergi pasar sekarang. Okey. Apa hal ke? Entahlah. Bapak mertua aku. Dia nak aku masak. Dia nak kau masak? Kau masak. Aku tahu masak apa? Macam telur goreng, ayam goreng dengan ikan goreng. Relax lah. Aku gurau je. Sensitif pula. Eh, Annie, kau dah jumpa chiropractor ke belum? Belum lah. Aku tak tahu chiropractor mana yang bagus. Aku ada satu chiropractor ni bagus tau. Orang recommend dia. He's from Spain. Apparently, dia bagus gila. Kau nak try? Spain? I like. Gracias, señorita. Mahal aja. Jangan risaulah, I dah check. First consultation free. Betul eh? Mana chiropractor dia? Hi, Dr. Pablo is ready to see you now. Ah. Hola, I'm Dr. Pablo. Who's first? Yang tu pegang Irfan. Apa I tahulah badan tu besar sikit. Apa besar sikit tu? Besar sikit tu besar banyak. Ha, silap-silap mak dia kasi dia minum susu badak masa dia baby. Apalah you ni? Kita baru sampai takkan nak balik. Habis bila dia buat treatment ke Irfan? Mommy and daddy, don't worry. Little Irfan gonna be just fine. Let me fix your hips first. Oops. Okey, okey, okey. I takkan biar Dr. Pablo tu pegang Irfan. Yalah, I ni bukannya ibu tak berhati perut. Tapi, you buat treatment tu dulu. I? Ya. Don't worry, mommy and baby. Daddy gonna be just fine. Now, let me adjust your hips a bit. Oops. Was it too hard? A bit. Badan I macam gini. Badan dia tu macam gini. Kalau dia pegang sikit je belakang I,
Boleh patah tulang belakang saya. Lutfi, Izzati, you tak payah takut. You semua selamat. Boleh cakap Melayu. My wife orang Melayu. Mestilah boleh cakap sikit-sikit. Oh, okey. I am a trained professional. I sudah 15 tahun jadi kiropraktor. I know what I'm doing. Yeah, I know, but you see, your arm, my baby. Same. I scared, But I'm very gentle. You gentle? Yes. With babies, we don't use much pressure. I don't know. Okay. Kalau you takut, it's okay. I tak paksa. You go back. You think about it. Okay? Siang balik. Kata dia doktor appointment. Oh, kita cancel appointment kita, Mak. Apa sah cancel doktor appointment? Nak dapat appointment bukannya senang. Mak, kita bukan jumpa doktor, Mak. Kita jumpa chiropractor. Chiropractor? Irfan jumpa chiropractor? Buat apa? Tak adalah, Mak. Irfan ni malam susah tidur. So, kawan Zati recommend kita jumpa chiropractor. Maybe dia orang boleh tolong? Alah, tu biasa je. Ada baby memang macam tu. Dulu Luffy pun macam tu. Bila malam macam melalak, susah nak tidur. Mama biarkan aja. Ah, sekarang tengok dia. Okey, normal. Asal tengok boy macam ni. Tapi baby boleh ke jumpa chiropractor? Baba ingat kau orang dewasa. Itulah. Baby kan. Nanti kalau dia salah adjust ke apa ke, bahaya. Taklah, Ma. Cara dia buat dewasa dengan bayi lain. Dia tahulah apa dia buat. Dia ada training, ada sijil. Kalau bagus sangat chiropractor tu, kenapa cancel? Kita bukan jumpa chiropractor, Ma. Kita jumpa wrestler. Wrestler? Taklah, Ba. Luffy gurau je. Kan? Aha. Boy gurau je. Aduh! Okey, Di. I tahu I ada buat salah. Cuma salah apa yang buat? Kenapa you bagi tahu orang yang kita jumpa chiropractor? Itu salah I? Eh, kita memang jumpa chiropractor apa? Yelah, tapi I tak nak Baba dengan Mama tahu. Kenapa? Mama dengan Baba takkan fahamlah kenapa I bawa Irfan pergi jumpa Cairo. You kena faham. Diorang tu risau. I pun risau juga. You nak risau apa? I can't explain dengan you. Ya, itu sebelum I dapat tahu yang chiropractor tu seorang gergasi Espanyol. Yelah, yelah. Salah I juga. Nasib baik tak ceritakan yang chiropractor tu macam gergasi. Tak ada lagi banyak soalan Mama you kat I. Apa cakap? Mama takkan banyak soal punyalah. Aduh. Lia dah tidur. Dah. Orang tu pergi jumpa chiropractor buat apa? Bagus sangat ke chiropractor tu? Boleh ke chiropractor tu buat apa-apa kalau si Ifah tu tak nak tidur malam? Banyak duit doang jumpa chiropractor. Banyak soalan awak. Mestilah Irfan tu seorang aja cucu kita. Sudahlah, jangan fikir lagi. Nanti Zati dengar, kecil pula hati dia. Yalah. Eh, awak lagi mana? Dapurlah masak. Tak apa, tak payah. Hari ini biar saya yang masak. Awak nak masak apa? Tunggu apa lagi? Makanlah. Rendang lagi ke, Ba? Yalah. Boy kan suka rendang nenek, kata boy sedap.
Sedap tu memang sedap, Ba. Tapi kalau dah hari-hari makan, yang sedap pun jadi tak sedap. Mana ada hari-hari? Ini baru first time Baba masak rendang kambing. Ya, betul. Tapi hari-hari sebelum ni pun rendang juga. Rendang ayam, rendang paru, rendang hati, rendang limpa. Boy rasa rendang yang kita belum rasa, rendang crispy je, Bah. Habis nak buat macam mana? Baba dengan nenek hari tu buat macam-macam rencah instant tau. Tapi tak ada orang nak try. Jadi Baba try lah. Banyak lagi ke, Ma, rencah dia? Banyak. Kita kena cari jalan untuk bagi-bagi rencana ini tu. Yes, please. Peti ais tu dah sarat. Tak boleh nak masuk apa benda pun. Yes, betul kata Mama. Dah tak ada tempat lagi nak letak susu-susu Irfan. Nak buat macam mana? Dah bagi-bagi kat jiran. Tapi masih ada lebih lagi. Nak jual tak tu nak jual pada siapa? Mungkin kita boleh buat marketing kat social media? Yes, betul kata Luffy. Orang sekarang yang berniaga kat rumah, sekarang promote pakai online je. Okey, tapi Baba ni pasal social media, Baba tak berapa reti sangat. Lah, senang je lah, Ba. Kita buka akaun, join grup-grup yang jual makanan dan kita promote lah rencana ini kat situ. Tapi nak kena improve sikit lah packaging. Kenapa? Packaging sekarang ni tak lawa ke? Bukan tak lawa, Ba. Sekarang tengah tak ada label dan nampak macam paket asam Jawa. Okey. Siapa yang nak tolong design label? Saya tak dengar apa-apa pun. Aduh! Dia nangis! It's okay, Lia. Mama datang. Boy. Boy boleh tolong design? Ba, mana boleh, Ba. Sekarang Boy tengah busy shooting kan? Zati. Zati boleh tolong Baba? Luffy, diorang cuba-cuba nak buat family business, buat rencah instant. Ni aku tengah tolong diorang lah buat label. Wah, rencah rendang sih. Kau boleh masak rendang ayam, daging, limpa, paru. Nah, kau try. Eh, serius, girl? Kau kasi aku free? Lah, kat rumah aku fridge dah penuh, girl. Zati, sorry. I nak tanya pasal proposal Boombird tu. You perlu pertolongan I tak? I baru hantar ke Encik Amidi. Diorang tak cakap apa-apa pun. Lagi review. Kalau ada apa-apa changes, I let you know. Okeylah. Marina! Nah, rencah. Rencah apa ni? Rencah rendang. Boleh masak rendang daging, ayam, udang, itik, apa lagi ke? Paru, limpa, arnab, unta. Apa-apa pun boleh. Sedap. Okey. Ya. Kenapa muka dia macam tu? Aku rasa tak boleh masak. Girl, chiropractor yang kau rekomen aku tu, dia okey ke tak okey? Okey lah. Betul lah. Kenapa? Aku takut lah. Badan dia besar gila. Macam cerita Guardian of Galaxy tu. Oh, Star-Lord. Bukan. Groot. Bukan. Rocket. Rocket kan raccoon. Oh, maksud kau Drax. Yes. Besar ke badan dia? Aku takut. Kalau dia adjust tulang belakang aku, alah, dia okeylah. Aku dah berapa banyak kali dah pergi treatment dia. Dia nampak je garang tapi dia lembut. Okeylah. Continue. Girl, kata banyak, kasi satu je. Lagi ya? Nah, okey, ni mak aku nya, ni aku kakak aku pun suka makan rendang. Okey, aku rasa mak cik aku pun suka juga. Dia suka macam tu. Nah, dia. Eh, baiknya tak payahlah susah-susah. Aku minta 14 je.
Terima kasih. Okay guys, tinggal nak tear down barang-barang equipment semua masuk dalam van. Make sure jangan ada tertinggal. Boleh tak? Boleh, Pak. Boleh. Yeah? Okay, let's get moving. Good job, Lutfi. Terima kasih. I really suka cari you kerja. Pantas kita pun tak overrun. Oh, I try my best. Tapi kadang-kadang I pun wonder macam mana you tak overrun sedangkan assistant you tu macam apa? You tengoklah sendiri. Hoi. Kecil. Anyway, ni check untuk kerja-kerja yang you dah buat selama ni. Oh. Thank you. Ni dah dapat duit ni. Bolehlah you belanja I kopi ke lunch ke? Kopi ke lunch ke, tak ada hal punyalah. No problem. Boleh. Anytime. Okey. Kalau gitu I jalan dulu. Okey. Thank you once again. Thank you so much. Okay, thank you. Thank you. Pergi for today. Kurang eh. Aku bayar gaji untuk buat kerja. Kurang sibuk tengok perempuan je. Mana ada bang. Saya tengah gulung kabel ni. Kabel ni. Kau pula balasan. Lah. Klien lawa. Eh, fokus. Okey dah. Cepat habis, cepat balik. Boleh? Boleh. Tolonglah. Duduk. Kasih painkiller, kasih krim. Habis, you nak I urut you hari-hari? Penatlah. Ti, kalau urut suami, dapat pahala tau. You jangan nak pakai taktik babar dengan I, eh? Tak jalan. Tapi belakang you sakit. Okey, kalau you tak nak jumpa doktor, kita jumpa chiropractor. Jangan, Ti. Ada belakang I dia patah-patahkan. Macam mana? Repeklah you. Kau kerja cakap okey je. Tapi, Ti. Tak ada tapi-tapi. Besok kita pergi. Gaji baru masuk. Dah nak kena keluar. Aduh, sakit-sakit Ti. Pelan. Hai, you're back. Ada apa hari ni? Dr. Paulo. Tolong cekkan belakang suami saya. Sure, no problem. If you want me to help you, you must trust me. Do you trust me? Do you? I trust you. Thank you.
macam mana. Okey? Dah tak sakit lah. Amazing. Bagus. Kalau you nak, I boleh periksa your baby sekali. Pagi, Pak. Pagi. Tapi, segar, Pak. Mestilah. Semalam dua-dua baby minyak tidur. Irfan dengan Lia ke? Bukan. Luffy dengan Irfan. Apa Zati dah buat? Pergi chiropractor. So far, tengok treatment macam okey je. Apa tu Zati? Label stiker yang Zati design untuk nenek. Cantik tak? Tengok. Rendang instant Paul Mak Gaya. Wow, cantik. Nenek suka Zati. Cantik kan? Cantik. Ni macam kita dah boleh promote online. Ni Diana. Cantik kan? Amazing. Dah habis.